Yellow pin tu lah. Rasa dia. Itu dia, itu dia. Okay, boleh slow, boleh slow, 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 slow. Okay. Wahoo, wahoo, wahoo. Tu dia, tengok action dulu. Wahoo je. Come on, Jim. Oh, jangkau aku punya sikit. Okay. Oh, jangkau. Oh, dia. Gambar. Nga video deh. Oh, the shot. Tak boleh cuti setahun. Oh. Ini lesen untuk bot ni.